Sejujurnya saya bukannya orang paling layak untuk berucap hari ini, tapi disebabkan Pak I dan Pia adalah orang yang terawal yang menyambut saya ketika saya masuk AIT, dan orang yang paling banyak bantu saya dan berada di sisi saya ketika saya jatuh dan bangun. Ingin nak ucapkan sekali lagi selamat pengantin baru Pak I dan Pia. Ingin harap perkahwinan korang kekal hingga jannah, dan semoga korang berdua dikurniakan anak-anak yang soleh-solehah. Ini cuma nak cakap, walaupun sekarang kita macam jauh Pak I, Pia, tapi ini cuma nak korang tahu, lidah ini tak pernah lekang untuk mendoakan korang dalam setiap sujud dan doa ini. Pak I dan Pia, ini saya sangat happy tengok korang sekarang dah boleh pegang tangan, walaupun ini agak jealous, tapi juga kawan. Ini nak cakap, ini tak pernah lupa segala jasa baik korang dekat ini. Pak I dan Pia yang selalu bagi nasihat dekat ini, yang selalu support ini, dan diorang adalah penyebab terbesar ini dapat mengejar cita-cita ini untuk menjadi seorang penyanyi. Dan akhir sekali nak cakap untuk Pak I dan Pia, ini sayang korang sangat-sangat. Korang bukan sahaja rakan seperjuangan ini, tapi korang adalah korang adalah sahabat dunia akhirat ini. Dan didoakan semoga korang kekal di jannah. Selamat pengantin baru Pak I dan Pia, sayang korang. Dan ini adalah lagu sikit khas untuk Pak I dan Pia, tapi lagu ni tak kena sikit, cubalah.